烧烟的。那个。Tak boh. Mana? Oh, sekolah dia ni. Mana dia sini? Kau jadi nak kamu ngagat sama gila. Apa tak nak ngagat sama? Ya, kita ada segera. Kau nak ngagat sama? Kau nak ngagat sama? Kau nak ngagat sama? Oh, kat kolej tadi ke? Mana ha, kat kolej tapi dah masuk kono lah kok. 5 ni pilih. Ni belah ke kolej. Tu getah, tu getah nikmat. Belah getah dia tu macam mana pula. Oh, ada pet tu macam mana? Ha, tu ha. 5 ni pilih tu tu kan. Ha, tengok kok tu nampak. Yalah. Boleh belah ke ni satu tempat lagi. Ha. Tutup pagar tu kan. Oh, itu dia demo gede main ngai dia duk kutik oleh mah. Oh. Oh, mate. Mata sila. Mata sila. Tiga butir ni ha. Sikit, sikit. Alhamdulillah. Tiga, empat butir, lima. Baru lalu hari ni ni. Oh, ni buah molek ni. Oh.
tak lepas atas ni. So hanya duri ni, duri dia, duri pala, duri botek pun ada kat ni. Tak ada. Duri banyak ni. Oi. Botek kan. Durian. Duri-duri pun sedap. Durian, durian. Putih. Ini tepi sungai. Tepi tu. Tepi tu ada sungai tu. Oh. Putih. Putih lagi. Wopak ne lape apa putih sini. Sepak.
ketupai. Panas butir sah. Ui, sah. Tunggu kan aku tu tu. Butir sah. Butir sah. Waduh. Ui, sah. Ui, dia gapun sah. Kaki. Aduh. Letup pada. Kita tak ada. Tak ada. Tak ada. Oh, kita pohon banyak lagi. Kita ikuti lagi. Oh, ini apa ya? Lihat kan ada pasir. Hasil hari ini.